Kristen. Hello guys, selamat petang. Okay, hari ni sekelas yang lama tak bawa R25. Asal motor senyap je bang. Dah Hezo tukar dah kan, Hezo standard. So tak dengar dah lah bunyi Hezo pom pom pom. Selama ni motor ni tak bawa keluar dekat sebulan, sebulan lebih macam tu lah. Sebab aku pakai Hezo pom pom pom, sebab tu tak bawa tubik. Bahayalah. So sekarang dah akan Hezo standard, barulah Rani buat tubik motor ni. Gitulah cerita. So bila dah pakai Hezo standard ni, tenang lah sikit. Cik, tenang. Bunyi pun syadu lah bila pakai Hezo standard ni sebenarnya. Syadu. Eh? Alamak, syadu je bunyi angin dia, dua silinder kan. Macam mula-mula keluar, memang orang kata syok lah, dua silinder. Okay, aku sebenarnya nak on the way balik. Aku nak pergi kedai je ni, nak pergi buat something. Nak buat nombor plate, nombor plate aku tak ada. Depan belakang tak ada. Belakang hari tu pecah nombor plate aku. Aku tak tahu lah, buat laju ke apa kan. Lepas tu depan ni tak sempat nak buat sebab tukar apa ni, windshield. So nak buat sekali lah depan belakang. Kang, ni langsung tak ada ni. Langsung tak ada IC sekarang ni. So better kita pergi buat lah nombor plate kita. Sebab kedai ni kedai KTM. Bukan kedai makan, bau je kata. Bos, nombor plate boleh? Nombor plate. Ya, lepas ni Aizu. Lepas ada, saya memang ada scanner JBJ size. Belakang ada holder. Ha? Oh, air box holder. Holder itu saya tak. You punya holder lah macam mana? Besi punya. Ha, nak saya tolong you sambung atau nak modify? Sambung je. Boleh kah? Ke tak sempat? Saya tengok you punya holder yang nam tapi itu flat. Sekejap eh. Wah ni. Masam. Ya. Saya tengok saya ada papan. Okay. Alright, baru lepas tukar pasang nombor plate depan dengan belakang. Selamat sikit. Dari belakang tu dah kena adjust sebab macam rendah sangat. Apalah, nanti kita adjust lah. Wow, asal 11.2 je ni. Oh, risau pula aku. Tengok ni, 11.2 je. Serius lah. Sekejap, aku risau ni. Voltmeter aku makin rendah ni. Risau gila. Serius lah, 11.0. Takut aku dah pernah kena dulu. Error 46. Ui, siriau lah. Kena buka balik bateri. Oh, kena air. Air 10.9. Allah, mudahkanlah perjalanan aku. Takut aku lost power je ni. Jangan merajuk ya, saya bahu awak. Motor ni janganlah, jangan merajuk please. Tolong jangan merajuk time ni. Orang nak balik rumah ni, jangan merajuk. Baju-baju kat rumah. Eh, takutlah. Lama sangat tak bawa motor ni. Aish. Sayang, jangan merajuk sayang. Tolong, jangan risau. Lepas ni saya bawa awak selalu, okay? Nanti saya belanja you makan. Saya belanja you makan minyak hitam. Oh, oh benda tu. Batu. Hey bang, tengok orang sikit bang. Aish. Voltmeter makin rendah ni. Dah nak sampai rumah ni, cepat. 10.2. Makin rendah, makin rendah. 10.1. Wish, gila betul lah. Oh, dah keluar, engine check. Cepat, sampai rumah. Sampai rumah je, sampai rumah, please. Nak ni lah, rosak lah. Dia dah keluar engine check. Maksudnya problem lah. 9.96. 9, aduh, ya Allah. Makin rendah. Merajuk kau eh. Sabar nak sampai rumah dah ni. Nasib baiklah kau boleh jalan sampai sini. Betul-betul merajuk dia ni. Gila betul. Dia main emosi macam ni. Takutlah macam ni. Nak suruh beli bateri baru dah ni. Sia lah, makin rendah per meter. Masa pergi tadi okey je. Balik ni je. Aduh. Tapi nasib baiklah motor ni boleh jalan. Nanti kita tengok, lepas ni boleh start lagi ke tak? Aku start motor balik. Error 46. Guys, so nampaknya motor aku kena lagi masalah. Baru buat keluar. Dan masalah ni sebenarnya
dah pernah kena lah sebelum ni, iaitu error 46. Pernah kena sebelum ni sekali. So sekarang tak boleh start. Nampak? Tak boleh start. So sama ada rectifier terbakar ataupun coil ataupun soket rectifier tu, aku kena check lah sebab aku dah pernah kena. So nanti kita check lah. Okay guys, selamat pagi. Okay, hari ni aku tengah cari trouble shoot motor aku yang ada kod error 46 kan. Sebelum ni motor ni langsung tak boleh start. Lepas ni dia tak keluar langsung. So itulah, memang dah jadi lah lepas kod error 46 tu, terus tak keluar. Lepas tu aku check rectifier, aku check soket rectifier. Lepas tu aku check segala switch, fuse, ECU, wiring, semua aku check, bateri, semua aku buka dan check balik. Lepas tu starter. Awalnya aku tak perasan starter ni ada problem. Rupanya coil aku okey, coil aku okey. Aku dah check tadi wiring coil, coil magnet okey. So aku dah detect satu masalah, iaitu dia punya starter relay. See, ini starter relay tu dia ada satu fuse warna hijau ni. Bila kita buka ni ada starter relay fuse, ada 30 kan. 30 ni kita boleh replace dengan fuse. Fuse ni dia ada satu fuse extra dia bagi kat sini. So fuse lama ni kita cabut. Susah pula cabut. Ini fuse lama. So fuse baru kita gantikan, ambil dekat sini. Dia memang dah, Yamaha Ardu ni memang dah ada fuse extra kat situ. Dah ada fuse extra 30. So kita just gantikan je. Gantikan. Check semua soket apa semua, tak ada yang terbakar. Tak ada yang terbakar eh. Semua okey. Semua okey fuse. Okey, lepas tu kita sambung balik. Sambung balik. So okey, dah sambung. Kita masuk baliklah fuse lama ni dekat dia punya storage dia. Poket dia. Fuse ni rosaklah tapi tak apalah. Tu kita masukkan balik. Okey. So, aku dah check semua rectifier, soket. Sebenarnya kan motor aku sebelum ni dia ada bekasan minyak tau. Bekasan minyak. Tapi betul bukan punca kod error 46. Ada kesan minyak dulu aku letak gulai ayam kat atas. Kat atas ni, gulai ayam. Lepas tu aku lama gila tak buat motor. Gulai ayam tu dah merebak. So aku dah bersihkan sikit minyak-minyak semua. So sekarang dah boleh start. Kita start. Kok error 46 tu dah hilang. Cuma dia ada engine start, engine check je. Aku rasa bila kita bawa nanti engine check tu akan hilang kot. Ada hilang dah. So kod error 46 settle. Voltage kembali kepada asal 13.0. So dah stable balik lah. Okay, settle masalah. Benda tu simple je, fuse je. Fuse dekat starter je. Okay, bateri semua okay. So tu je lah masalah dia. Aduh, buat penat je. So motor ni dah boleh start, dah boleh bawa dah. Alhamdulillah. Okay guys, aku rasa tu je video kita hari ni. Kau kita dah jumpa masalah dia. Aku tengok kat YouTube apa semua masalah-masalah yang berkaitan dengan kod error 46. So salah satunya adalah fuse relay starter. Fuse.
Okay, so itu je lah masalah dia. Settle. So motor dah boleh bawa. So aku nak pasang balik cover set. So aku nak pergi kerja lah sekejap lagi. Alright, itu saja video dan assalamualaikum. Alhamdulillah ni motor dah boleh gerak. Dah boleh dengan orang kata function seperti biasa lah. Dia macam biasa lah gerak kan. Boleh start macam biasa. Dan aku rasa sangat-sangat best lah, bahagia lah. Motor dah elok kan. Benda simple, tapi itulah kita kena prepare apa tu, bateri. Sebab bateri ni dah 2 tahun kot. Bila masa je. So kena prepare lah bateri. Tu je lah. Nanti bila masa tak ada duit, bateri tak ada, sakit juga. Time ada duit ni belilah kot. Jeez, aku tengok Roblox tadi.